ahli boleh membuat pengeluaran daripada akaun fleksibel pada bila-bila masa tertakluk kepada amount minimum pengeluaran sebanyak RM50. Jadi, bagaimanakah kaedah permohonan pengeluaran akaun fleksibel? Menurut FAQ persetujuan semula akaun KWSP di laman web KWSP, ahli boleh memohon pengeluaran akaun fleksibel melalui saluran berikut iaitu KWSP iAccount atau di pejabat KWSP. KWSP melaksanakan penstrukturan semula akaun KWSP untuk meningkatkan kecukupan simpanan untuk menjamin pendapatan persaraan yang bermakna untuk ahli. Selain itu, ia dapat mengimbangi keperluan jangka masa pendek, sederhana dan panjang selaras dengan keperluan kitaran hidup dan jangka hayat ahli. Tambahan pula, penstrukturan ini dapat membangun skim KWSP yang relevan dengan perubahan landscape pekerjaan, perubahan demografi dan keperluan ahli di masa kini dan masa hadapan serta memenuhi keperluan kewangan jangka pendek yang boleh menjejaskan kesejahteraan semasa persaraan sekiranya tidak dipenuhi. Jadi, setakat itu saja video kita pada kali ini dan jangan lupa subscribe atau follow Ali Gadget untuk pelbagai lagi info terkini dan tutorial. Cheerio!